Lintas PPKI diangkutai seramai 12 orang murid PPKI Sekolah Mangi, Sekolah Kebangsaan Mangi, dan diserikan dengan maskot istimewa Tuan Mai. PPKI tengah-tengah diiringi seramai 13 orang murid dan terbantu pengurusan murid. Membawa semangat PPKI mencuba dengan kerja utama, membawa mereka turut bersama menyertai pengurusan dan acara pendek kejuangan pagi. Barulah sama-sama kita saksikan persembahan petunjuk Rumah Emetis. Sama-sama kita saksikan persembahan kontingen Rumah Topaz.
Thank you.
Barisan pada pagi ini ialah kontinjen rumah Emerald yang diketuai oleh Adik Rikman Hafiz bin Muhammad Nur Azlan. Kontinjen rumah Emerald telah dipimpin oleh Cikgu Haswalinda binti Abu Hassan. Rumah Emerald bertemakan animasi Teenage Mutant Ninja Turtles. Hijau Emerald sinonim dengan warna hijau animasi Teenage Mutant Ninja Turtles melambangkan kumpulan hero ninja yang mempertahankan keamanan dan keamanan. Kumpulan sebuah keamanan memakai aksesori yang mempunyai hero ninja turtles. Jika dan pedang ninja melambangkan kepahlawanan ninja yang terlalu hebat dalam semua pertarungan. Dengan moto "You are the best, so let's not stop", seiring dengan perjuangan Ninja Turtle dan seluruh kontinjen rumah Emerald. Marilah sama-sama kita saksikan persembahan kontinjen rumah Emerald.
Diketuai oleh Adik Rafib Azahin bin Muhammad Rosidi. Kontingen Rumah Safaya telah dipimpin oleh Cikgu Siti Hajar binti Azman. Rumah Safaya bertemakan animasi Lilo and Stitch. Animasi ini banyak memaparkan semangat kerjasama berkumpulan dalam menyelamatkan kawan mereka yang menghadapi kesukaran. Semangat ini yang kita mahukan dalam berpasukan. Kita bangkit bersama-sama walaupun banyak halangan yang menimpa. Hidup tidak perlu gentar,
Jangan mengalah sebelum kalah. Safaya memang hebat dan kuat. Terus berusaha sehingga berjaya. Mari teman-teman kita saksikan persembahan petinju rumah Safaya. Berikan tepukan gemuruh kepada rumah Safaya. Oh,
Mari sama-sama kita melambai rumah Sunfire.